Assalamualaikum dan selamat petang kepada korang semua yang menonton video ini. Semoga korang semua sihat-sihat selalu. InsyaAllah, amin, amin. Jadi guys, dalam video kali ini saya nak kongsikan dengan korang semua aplikasi terbaru, cara untuk korang dapatkan dolar PayPal dengan hanya menjawab soalan. Pertama, korang tekan link dekat bawah video ni. Lepas korang tekan link dekat bawah video ni, korang akan bawa dekat satu page macam ni. Lepas tu korang tekan get start ni. Okey, dekat sini korang kena isikan, masukkan nama korang, nama belakang, email, dan sekali lagi masukkan email korang. Lepas tu korang tekan next. Okey guys, lepas korang dah isikan nama korang dengan email, korang kena buat password korang pula. Masukkan password 2 kali. Pastikan password antara 6 ke 20 huruf. Lepas tu korang nak kena ada nombor ataupun simbol, kena ada gabung sekali. Contoh dia macam A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Macam tu. Lepas tu nak bubuh lah simbol. Dan ni simbol-simbol je ni, korang boleh bubuh. Saya isi dulu sekejap. Okay guys, pastikan korang isi betul lah. Pastikan ada huruf besar, ada simbol, ada nombor dan juga huruf kecil. Lepas tu bila semua dah tanda right biru, biru pula, ada tanda right hijau, korang tekan next. Dekat sini korang isi kan pula lah. Korang punya gender, apa tu, lelaki atau perempuan. Lepas tu korang masukkan birthday korang dekat sini dan tekan next. Okay guys, lepas korang dah isikan korang punya apa tu tadi, jantina dengan birthday korang, tarikh lahir korang, isikan dekat sini pula alamat email rumah. Lepas tu tempat tinggal korang, negeri yang korang tinggal. Lepas tu bandar dan juga postcode. Lepas tu korang tekan next. Isikan semua. Okey, lepas korang dah isi alamat rumah apa semua, korang tandakan semua dekat kotak yang ada dekat sini. Pastikan korang baca dulu lah TNC dia, korang baca TNC dia semua. Lepas tu korang tandakan dekat semua kotak tu dan korang tekan sign up. Lepas korang dah baca semua, korang dah tandakan dekat kotak semua, lepas tu korang tekan sign up. Tandakan semua, korang tekan sign up. Okay guys, dah berjaya. So nanti korang akan dapat email. Pastikan korang tekan email yang korang dapat tu untuk korang verification. Email korang tu, tekan email yang korang dapat tu, lepas tu korang verification. Caranya korang tekan kat sini, resend email. Kalau korang tak dapat email tu, korang tekan lah resend email. Nanti korang akan dapat email. Lepas tu email yang korang dapat tu, kat sini korang kena masukkan lah. Masukkan dulu email korang yang register tadi, lepas tu tekan submit. Nanti korang akan dapat email, lepas tu korang kena verify email yang korang register tu. Okay guys, lepas korang dah masuk email tu, nanti korang akan dapat satu email yang korang buka email korang. Lepas tu tekan verify your email untuk verification. Ini dia verification tu. Okay, dah berjaya verify. Lepas tu korang boleh lah, let's go. Tekan next tu, nanti dia akan masuk ke dalam website. Untuk korang jawab survey. Dekat sini korang kena lengkapkan lah dia punya ni. Tekan let's go, korang kena lengkapkan lah semua tu. Dia punya arahan dia tu. Okay guys, lepas korang dah register apa semua tadi, korang dah verify account apa semua, nanti bila korang dah masuk dekat page yang depan ni, bahagian home ni, bahagian survey ni, nanti korang kena jawab satu survey lah. Untuk permulaan korang akan dapat 10 point. Lepas tu nanti korang boleh tengok kat sini, ada macam-macam survey yang korang boleh jawab untuk mendapatkan point.
ada macam-macam lah, korang tengok sini. 250 point, 250, 622 point. Dan yang atas ni pula total point yang korang dapat. Collect lagi 3280 point more untuk dapatkan RM30. So cara seterusnya lagi, cara untuk korang dapatkan point ataupun reward, korang boleh tekan dekat community bawah ni. Korang tekan dekat community bawah tu. Dekat sini korang boleh join lah untuk korang dapatkan point, untuk korang dapatkan dollar, macam-macam lah ada event kat sini. Korang boleh join giveaway boleh, korang boleh share apa tu gambar untuk korang dapatkan $30. Korang boleh tengok sini lah, macam-macam ada lah. Boleh untuk korang join event-event yang ada dalam ni. So cara nak tebus apa tu point tu pula ataupun reload touch angle, korang tekan dekat reward bahagian bawah ni. Korang tekan dekat bahagian reward bawah. Korang boleh tengok dekat sini, korang boleh tebus. Jap, tekan dekat sini, tekan dekat reward. Korang boleh tebus reload touch and go. Lepas tu ada Grab, ada ada PayPal, Superbuy dan Kantar. Kantar ni saya tak tahu apa benda Kantar, tapi kalau korang, saya syorkan tebus reload touch and go guys. So cara nak tebus dia, korang tekan dulu kat sini. Korang tekan select dulu. Contoh kalau korang nak tebus touch and go, korang tekan dekat touch and go. Tekan dekat touch and go. Dekat sini ada reload touch and go yang korang boleh tebus, ada RM50 dan juga RM10. Korang boleh tengok kat sini, kalau korang nak tebus RM10, korang kena ada 1,100 point. Kalau RM50, korang kena ada 5,500 point. Lepas tu nanti cara nak dapatkan lagi point dia, korang hanya perlu jawab survey je setiap hari. Jawab survey dekat bahagian depan ni, bahagian home. Setiap hari korang kena jawab survey lah, kena rajin tengok, check kalau ada survey yang baru, korang kena rajin jawab survey. Lepas tu bila point korang dah cukup, korang boleh cuba reload touch and go. Cuma dekat sini saya ada cari tadi tapi saya tak jumpa untuk referral code dekat mana. Mungkin untuk referral code tak ada kot. Apa pun nanti saya try cari dulu. Kalau dah ada untuk referral code, nanti saya akan update di next video lah. So untuk video kali ni sampai situ sajalah, sampai sini saja guys. Kalau korang berminat, korang boleh tekan link dekat bawah video ni. Dan jangan lupa bantu like, share dan juga subscribe guys. Support juga next giveaway 20,000 subscribe. Jumpa lagi di next video. Nanti kalau saya dah jumpa tempat untuk referral code, nanti saya akan bagi tahu. Okay guys, Assalamualaikum.